Tiga. Ini dua nih. Ini dua. Satu. Satu nih. Dua. Dua. Tiga. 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 Empat. Empat. Lima. Lima. Enam. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. Sembilan. Sepuluh. Sepuluh. Ini apa ini? Kenaro. Ini ya? Ah. Ini? Ya ini A. A. B. B. C. C. D. D. E. M. E. F. M. F. M. K. K. H. H. I. J. K. A. L. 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 M. M. N. N. O. U. U. P. P. R. M. R. S. S. T. T. U. U. V. V. W. W. J. J.